Bukan saya nak kira lebih berat pada siapa-siapa. Yang waktu saya nak menyampaikan, tak kira lah siapa pun. Jadi kita sebagai orang agama, kita kena meraihkan semua golongan. Ini sifat kita tuan-tuan. Kita tak pilih bulu. Ataupun kita tidak memilih mana-mana. Kita semua. Tak ada masalah dengan mana-mana pihak, dengan mana-mana golongan kita baik. Asalkan dia nak belajar, dia nak kepada ilmu. Okay. Tapi bila jemaah yang bawah ni, bila tengok saya baik dengan perusi ni, apa yang berlaku tuan-tuan? Bila saya masuk duduk start ya, mereka tak duduk sekali, mereka pergi duduk sembang tempat lain dalam kawasan masjid. Sehinggalah saya berhenti mengajar tahun 2008. Macam tu, macam mana nak mewujudkan negara yang sejahtera kalau kesatuan umat pun tak ada tuan-tuan? Jadi kita dalam surau ni, kita dalam kampung ni, kita ni tak ramai mana tuan-tuan. Pasal apa panggil-panggil tu. Kita bersama-sama tanpa mengira firqah, tanpa mengira siapa. Ya, pegangan kita asalkan bukan liberal, sudahlah kalau liberal bayar tuan-tuan. Semua boleh berlaku. Semua agama sama, semua agama menuju ke syurga. Itu parah tuan-tuan. Dia dah menyamakan Islam dengan Hindu, dengan Buddha, dengan Kristian, dengan Yahudi. Wah, mana cik? Inna dina inna Allahil Islam. Sungguh agama sejak Allah hanyalah agama Islam. Itu penegasan dari Allah SWT. Itu tak boleh lah tuan-tuan. Tapi kalau dalam masyarakat kita, kita tak ramai tuan-tuan. Berapa ramai kita? Pernah berbaji? Paling-paling ramai mungkin lima hati orang tuan-tuan. Tak sama-sama lah. Dalam apa-apa aktiviti yang melibatkan semua, kita bersama-sama. Tak kisah. Kan? Ceramah Maulid Rasul ke Mahal Hijrah ke kuliah, kuliah mingguan ke kuliah bulanan ke korban ke apa-apa saja aktiviti, kita bersama tuan-tuan. Jangan bila kita tengok ni ada berlaku tuan-tuan, minta maaf cakap. Bukan sini, sini Alhamdulillah lah. Dekat sebelah-sebelah Siberia. Bila seorang bekas Timbalan Mufti, saya kalau saya sebut nama ni mungkin tuan-tuan ada yang kenal. Seorang bekas Timbalan Mufti beritahu, dia kata kenapa masjid-masjid ni jadi lesu dan sunyi. Sunyi lesu pasal apa? Tiga benda. Satu, berlaku perebutan dalam jawatan kuasa masjid. Berlaku perebutan. Berebut, berebut. Dua golongan berebut. Bila berlaku pemilihan, berebutlah. Adalah kem A, kem B, golongan kanan, golongan kiri. Berebut tuan-tuan. Okay. Kemudian golongan yang kalah, kalah dalam jawatan kuasa pemilihan, golongan yang kalah ni meminggirkan diri daripada masjid. Dia tak nak datang masjid. Dia buat surau, dia pergi surau dia. Dia pergi surau dia. Kalau di negeri kita Perak ni, ada setengah-setengah tempat, ada setengah-setengah tempat dia ada masjid lama, masjid baru. Golongan yang kalah pemilihan jawatan kuasa, dia pergi ke masjid lama. Ini kawasan ni tempat kita. Ini tempat kita nak meneruskan semangat kita. Jadi tinggallah itu kuasa baru yang terpilih. Itu yang kedua tadi. Yang terpilih tak pula datang ke masjid. Mati lah masjid. Okay, lah. Yang kalah dah lari daripada masjid. Yang menang pula tak mahu mengimarahkan masjid. Masjid pun jadi sunyi dan sepi. Ini jadi masalah tuan. Itu jadi problem. Macam mana kita nak menjadi satu umat yang kuat kalau tiada kesatuan? Apakah kita nak jadi seperti Rohingya tuan-tuan? Tepuk dada tanya diri kita sendiri. Nak jadi macam Rohingya? Hari ini kita lihat dalam media hari dipaparkan cerita-cerita kezaliman yang dilakukan ke atas orang Rohingya. Sampai kita sendiri terpaksa beritahu kepada kerajaan Myanmar, jangan anggap orang Rohingya ini haiwan. Sampai kita nak cakap macam tu. Sampai Presiden Chania memberi amaran, kalau kezaliman kata Rohingya ini tidak dihentikan, kami tidak teragak-agak akan datang sebagai mujahid untuk melawan melawan kezaliman dan membebaskan orang-orang Rohingya daripada kezaliman. Kita orang Islam ni, kita ada sifat macam tu. Bila tengok, kita boleh tengok orang Rohingya. Kita cuba bayangkan apa yang berlaku di Rohingya tu berlaku di tempat kita. Sebab kita tak ada kesatuan tuan-tuan. Kita berpecah belah dengan golongan masing-masing, dengan firqah masing-masing, dengan
kita kena sedar bahawa dalam zaman sekarang ni, ya, memanglah kita kena, tak bolehlah kita pandang orang kafir itu semua musuh. Janganlah kita jadi macam IS ataupun Daesh. Dia tengok, dia pakai Quran, ya, kalau jumpa mana-mana, bunuh mereka. Faktuluhum haitsu thaqifatumuhum. Pakai Quran, jumpa mana-mana, takkanlah ambil kedai bidor jual petai pun kita nak pergi serang, nak pergi bom kedai kawan tu. Tak betul lah, tu kaedah yang tak betul. Kerana mereka tidak menunjukkan permusuhan kepada kita. Mereka tidak melakukan sesuatu yang menindas dan menzalimi kita. Tak ada pun. Tak ada pun dia hantar orang dia berikat, ya, masuk ke kampung, ya, membunuh orang kampung, menceder ke orang kampung, merogol wanita, merogol gadis-gadis. Tak ada, tuan-tuan. Jadi kenapa kita nak pergi serang mereka? Tapi kita, dalam di sebalik itu, kita kena ada rasa, waspada, tuan-tuan. Rasa waspada bahawasanya pada waktu ini, ya, orang-orang bukan Islam ada yang berani menzalimi orang Islam. Jadi kita kena jaga-jaga, tuan-tuan. Jangan sampai terbuka ruang untuk orang-orang Islam ditindas dan dizalimi. Itu adalah hijrah kita, tuan-tuan. Hijrah kita daripada kita bersikap tak apa, kepada sikap mengambil tahu dan mengambil berat. Macam anak-anak tadi, anak kita baca tadi. Berapa ramai boleh baca macam anak tadi, macam adik tadi? Berapa ramai sedangkan kajian dibuat kepada pelajar-pelajar remaja Muslim. 8.5 daripada 10 remaja Muslim yang ditemubual, hampir 9 orang mengatakan, menjawab bahawa mereka tidak pernah solat fardu 5 waktu. Hampir 9 orang. Tapi yang 1.5 orang tu semayang macam mana? Semayang ikut dan, semayang ikut mood, semayang ikut sempat. Daripada situ, daripada yang 1.5 orang tadi tu, berapa pula yang semayang berjemaah 5 waktu? Ataupun semayang fardu 5 waktu? Mana nampak? Banyak ni isu. Sekurang-kurangnya kita patut bersyukur pada Allah SWT adanya manusia-manusia yang sanggup membina institusi pengajian Islam yang mendidik anak-anak ke arah kebaikan tanpa mengharapkan sesen pun bantuan. Mereka pandai-pandailah cari duit sendiri, buat sendiri. Gaji ustaz pun berapa ratus sebulan. Saya mengajar di Abbasiyah, di Sekolah Menengah Agama Abbasiyah Sungai, tahun 97. Berapa gaji saya, tuan-tuan, keluar daripada universiti? Berapa gaji saya? Gaji saya cuma RM600 sebulan. Tahun 97. Itu tahun 97. Kalau tahun 2017, RM900 sebulan tu, pakai tak payah dah lah. Belanja tu seminggu lebih lah. Lepas tu lebuh lah. Tapi kita tidak rasa, tidak berkira, kita tidak rasa pun benda ni satu yang boleh menghalang semangat kita, yang boleh melunturkan kegigihan kita. Kita tengoklah guru-guru kafir kan, mereka gigih mendidik anak kan, pelajar-pelajar mereka tak mengharapkan apa-apa pun. Ada pelajar-pelajar madrasah yang makannya terpaksa dicatu sebab kurang belanja. Tapi mereka tak pernah merungut pun, tak pernah pun. Kalau di hulur mikrofon, mereka mengadu, kami duduk sini makan tak cukup lah ustaz. Makan pun sekali sehari, nasi sekali sehari. Tapi yang lain makan roti ustaz, roti kering je ustaz. Kami ni asyik kebulor je. Tapi dah mak ayah hantar juga, kami duduk jugalah di tahbih ni, nak buat lagu mana? Tak ada pun kita dengar, tuan. Mereka boleh hidup dengan baik. Jadi patutnya kita berterima bersyukur pada Allah SWT sebab masih ada lagi waltakum minkum ummatun yad'una lil khair. Ada lagi. Ya, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Masih ada lagi golongan-golongan manusia yang mengajak kepada kebaikan, melakukan perkara makruf dan menahan daripada, mencegah daripada perkara kemungkaran. Itu hijrah kita, tuan-tuan. Kalau nak cerita pasal hijrah Nabi ni, dah banyak kali tuan-tuan dengar lah pasal cerita. Nanti tuan-tuan dah tahu dah, tak terilu. Tapi apa yang